Hai, saya Wani dari Ttfgroup. Ini adalah 4-way hand pallet daripada Commander. Loading capacity dia sampai 2500 kg. Dulu punya hand pallet kita hanya boleh gerakkan depan dan belakang, tapi yang ini kita gunakan boleh 4 direction, iaitu kiri, kanan, depan dan belakang. Nak tahu macam mana nak gunakan? Jom kita tengok. Pertama sekali, tolak truck ke dalam pallet. Kedua, tekan handle menggunakan tangan, injek palang ke arah atas. Ketiga, angkat pin untuk kuncikan pin. Keempat, injek palang ke arah atas dan bawah untuk tinggikan fork dan sehingga roda cecah lantai. Dan akhir sekali, angkat pin untuk pusingkan handle. Dan kelima, pusing handle dan terus gerakkan truck. Selepas itu, tekan handle untuk turunkan fork. Itu sahaja untuk cara menggunakan 4-way hand pallet truck daripada Commander. Jika berminat, boleh hubungi kami. Saya Wani. Thank you for watching. See you next video.